100,000 anggota PK ARA akan mengundi pada pemilihan parti itu yang dijadual bermula Jumaat ini sehingga 13 Oktober depan. Paling hangat, paling menarik perhatian ramai tentunya persaingan bagi jawatan timbalan Presiden PKR. Kempen calonnya Rafizi Ramli dilihat agresif berdepan Datuk Seri Azmin Ali yang mempertahan jawatan itu. 12 calon lain akan bersaing bagi mengisi 4 jawatan naib Presiden PKR. Bagi penganalisis politik, situasi itu memberi impak tersendiri kepada proses kematangan PKR yang kini bukan lagi mewakili suara pembangkang tetapi komponen penting dalam pentadbiran Putrajaya. Ahli-ahli PKR yang akan mengundi termasuk 300,000 anggota baru yang mendaftar menyertai parti itu selepas PRU14 sehingga 26 Jun lalu. Bagi penganalisis politik Profesor Madya Awang Serian, langkah Rafizi mengumumkan pasukan beliau secara terbuka bukti kematangan demokrasi yang subur dalam PKR bukannya mengundang konflik. Jadi apabila Rafizi telah memberikan pelbagai reaksi dan juga komen dan juga membangkitkan pelbagai itu, ia sebenarnya perlu dilihat dalam konteks hendak membina PKR ke arah yang lebih baik lagi. Apa yang berlaku itu merupakan situasi suasana setia kawan walaupun pihak di luar melihat itu merupakan satu serangan-serangan yang apa tu yang begitu kuat dan besar sekali, dan sebaliknya ia perlu dilihat dalam konteks pemilihan PKR dan tak perlu melihat ataupun mentafsir secara lebih daripada daripada itu sebab untuk menyuburkan demokrasi, untuk menjadikan parti yang kuat, idea-idea ataupun pandangan-pandangan itu perlulah diketengahkan walaupun ini menimbulkan ketidakselesaan. Bagi pensyarah kanan Universiti Malaya Dr. K.S. Balakrishnan, 12 calon yang akan merebut 4 jawatan naib presiden, bukti PKR tidak ketandusan pemimpin dan mereka yang sedia menyumbang demi memajukan parti dan negara. Ya, PKR memang dulu pun ada election yang dulu dan ada kedudukan-kedudukan vice presiden yang dipersaing. So, mungkin ada yang dah lama dua penggal dan sebagainya, dan ada muka baru. So persaingan itu sehatlah, saya lihatnya dalam konteks yang lebih positif. Tapi yang mencabar itu yang bila bersaing kedudukan timbalan presiden itulah, sebab itu penting sebab selepas Anwar siapa akan jadi presiden, right? So itu persaingan kuasa yang lebih penting. Keputusan penuh bakal diketahui pada 13 Oktober selepas semua negeri selesai menjalankan pengundian. Hakikatnya PKR bukan lagi parti pinggiran. Dengan mandat yang diterima pada PRU14, ia bukti jelas misi perjuangan reformasi PKR sudah diterima rakyat.